Doktor Roro tambah sikit sebab orang rindu. Minggu lepas tak ada? <tongan> ah, kan? Komen sikit pasal Doktor Roro ni antara yang dinanti-nanti kan? <tongan> Assalamualaikum. Muntadar. Muntadar. Orang Zain ni muntadar. Ayah tu nanti jadi isu. <tongan> Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz Ahmad, saya bersama Samaha, Dato' Mufti, sahabat saya Ustaz Khairi Anwar. Um, berkenaan dengan isu menolak mazhab tu yang kadang-kadang kita pun bila bincang tentang isu menolak mazhab benda ni dibincangkan sampai ke televisyen kita ada tengok keratan di televisyen di Malaysia ni bahas tentang isu apa, macam mana kalau kita tolak mazhab nak terus ambil daripada Quran dan Sunnah. tu yang hmm. datuk tanya tadi siapa hmm otoriti agama mana dalam hmm. negeri mana ilmuan mana yang diiktiraf keilmuannya itu yang cuba untuk kempen masyarakat tak perlu pakai mazhab, tak perlu pakai ulama. Kita ambil direct pada Quran dan Sunnah. Siapa yang kata? mana ha, yang mana? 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 Siapa yang sebut begitu? Hmm. Kita bimbang. Benda ni hanya sekadar sembang-sembang menakut-nakutkan orang awam hmm. dan dengan tujuan untuk me menghalang orang awam ataupun Mel Injubkan. Memunculkan hmm. satu pandangan pada orang awam Mereka ini, puak-puak ni Tak nak pakai ulama, tak nak pakai mazhab Mereka ambil daripada Quran dan Sunnah hmm. Sebab itu, kalau tengok dalam fatwa-fatwa Negeri Perlis Setiap daripada pandangan hmm. Yang dikeluarkan, itu ada rumah mazhabnya hmm. Cuma, macam Datuk sebut tadi Apabila kita berbincang tentang Isu bermazhab Bermazhab ni kan ada kategorinya. Ada yang multazim, ada yang gairul multazim. Mm. Multazim ni maksudnya daripada awal sehingga ke hujung dia akan berpegang dengan satu imam dia. Mm. Dia tak keluar. Mm. Kerana diyakini inilah uh, yang boleh menyampaikan dia kepada mm. syurga. Mm. Kerana dia tak ada kemampuan. Mm. Tapi ada yang tidak beriltizam. Yang tidak beriltizam ni para ulama mengikut pandangan yang sahih, pandangan yang rajih Orang awam tidak wajib beriltizam dengan satu mazhab dalam semua kehidupan dia. Hmm. Ini juga yang disebutkan oleh Syekh Wabah Zuhayli. Sebab kalau kita mewajibkan orang awam untuk mengikut satu mazhab dalam setiap keadaan, hmm. ia akan menyukarkan orang awam tu satu. Yang kedua, dia akan menjadikan amalan orang awam tu terbatal. Kerana cuba cek uh, salat orang awam, hmm. betul ke semua ikut Mu'tamak mazhab syafiq? Hmm. Setengah tu dia tak tahu pun. Setengah tu kadang-kadang dia pun tak tahu. Dia kadang-kadang buat mazhab sendiri Masyarakat. pun. Tapi solat dia taklah batal. Cuma sebab dia tak ada kaitan dengan hmm. rukun. Dia cuma kadang-kadang dalam perkara-perkara hmm. yang dianggap sebagai mustahabah hmm. Benda-benda sunat dalam solat yang ditinggalkan. Hmm. Kerana tidak mengikut uh, mazhab Al-Imam al -imam Rahimahullah. Itu yang pertama. Maksudnya, ia sengaja dimomokkan seolah-olah macam benda tu ada. Hmm. Dia samalah macam uh, sebahagian daripada Uh, individu berceramah sana sini asyik cerita pasal bahaya wahabi asyik hmm. cerita pasal kesesatan wahabi hmm. seolah-olah macam itu satu ancaman dalam negara kita ni hmm. kan dua tiga orang lah saya tengok tapi bila pergi ke Mahkamah... bila ditanya mufti boleh adakah dia wahabi kan adakah Ayuh. dia itu Uh, setuju tak dia tidak hmm. mengamalkan ajaran wahabi dan sebagainya? Eh dia setuju pula. Padah dia macam mana? Ha, <laughs> kan? Dia tak berani pula mengaku aku. Ha. Eh meng kenapa tidak disebutkan kan itu? Kenapa tak disebutkan secara jelas? Cuba sama juga macam Keh ni bila kita sebut ah hmm. bahaya tak ikut mazhab, bahaya menolak mazhab. Cuba bagi tahu dekat kita siapa. Sekadar yang kita tahu yang menolak mazhab ni telah pun difatwakan sebagai menyeleweng kita tengok ada golongan quraaniyun. Ha hmm. ini memang tak pakai mazhab. Ni hmm. memang tak pakai ulama. Nak tengok apa daripada pada quran Semayam hmm. pun tidak. Ah yang ni kita dah fatwakan kan. Kan anti hadis ni. Tapi selain daripada itu siapa cuba sebut. Hmm. Jadi sebab itu kadang-kadang kita rasa macam isu ni lebih kepada isu tomahan dan tuduhan yang tidak ada bukti. Ia lebih kepada sentimen-sentimen kerana nak menjauhkan orang-orang awam ataupun orang-orang yang tidak ada Uh, pengetahuan yang lanjut daripada satu-satu aliran ataupun satu-satu satu-satu tokoh ini benda yang bahaya kerana kita telah create satu sangkaan pada orang awam benda yang tak betul sebab tu contoh hmm. bila bila saya kongsikan apa-apa dalam keratan-keratan video bila saya hurai masalah ini pandangan ulama ni pandangan mazhab ni ada yang komen dia kata ha pakai pula pakai pula ulama pakai pula mazhab dulu kata tak saya tak tahu sejak daripada bila yang saya kata tak pakai ulama hmm. tak pakai mazhab ini, dan dia termakan fitnah dia termakan ha ini menunjukkan dia termakan fitnah sangat-sangat hmm. bahaya dan benda ni harus diberitahu daripada awal di Perlis ke di mana-mana ke, ke hmm. di Perak ke di mana-mana ke setiap daripada otoriti agamanya tidak ada yang declare kita tak memakan mazhab hmm. tak terikat ia Bahkan bukan kata pelih je. Dalam negara kita ni, setiap orang dah merentas mazhab dalam keadaan-keadaan yang tertentu. Hmm. Cuma, sama ada declare ataupun tak declare je lah. Sama dia tahu ataupun dia tak tahu. Sama ya? ada dia tahu ataupun tak tahu je lah. Hmm. Sebab itu kadang-kadang ada seorang hamba Allah ni di perempuan lah. Hmm. Oh, duk kata, duk, duk, duk mengatakan kat saya lah. Dia hmm. kata seolah-olah macam orang oh, dia ni menghina Imam Syafi'i dan sebagainya. Hmm. Tu orang tanya dia soalan. Hang ni perempuan pasal apa tak pakai niqab? Mazhab Syafi'i muktamad kena pakai hmm. kena tutup semua. Wajib. Ha, wajib tutup. Kenapa kau tak pakai? Hmm. Mungkin dia tersentak lah. Hmm. Maksudnya dia pun dah lompat pergi mazhab hmm. lain. Ataupun dia pun tak tahu mazhab Syafi'i tu apa dia. Yeah. Dia, dia sebut orang tak. duduk sebut mazhab Syafi'i, dia sebut kata dia mazhab Syafi'i. Di yeah. mana mazhab Syafi'i dia ambil? Hmm. Dia, pun, dia pun, pun, tak tahu. Dia pun tak tahu. Ha. Jadi ini benda yang sangat Cuma